hasil siasatan yang kita telah lakukan, kumpulan ini yang telah bergerak sejak awal tahun ini, untuk pasarannya di Lembah Kelang, Lembah Kelang, dan ketiga-tiga suspek ini adalah merupakan mereka yang merupakan kurier ataupun mereka yang memainkan peranan untuk membawa dadah ni, dua lelaki Melayu dan satu lelaki Cina tempatan. Berdasarkan risikan kita dan pemerhatian yang kita buat pada masa tersebut, mereka dalam proses untuk membawa dadah tersebut, yang mana dua lelaki Melayu ini telah menyerahkan dadah berkenaan kepada lelaki Cina untuk pengedaran di sekitar Lembah Kelang. Dalam sebuah yang pertama, dalam sebuah yang pertama yang kita telah lakukan, kita telah merampas satu beg kanvas berisi 10 bungkusan plastik yang disyaki dadah cabut dalam kereta Nazar Citra. Nazar Citra di ini sebuah di Sedang. Dua sebuah pertama di Sedang. So kemudian sebuah yang kedua, kita sebuah kedua adalah merupakan tangkapan ke atas dua lelaki Melayu. Yang pertama tadi adalah rampasan dadah 10 bungkusan dan tangkapan seorang lelaki Cina tempatan. Dan hasil daripada tangkapan yang pertama dan kedua, kita telah membuat serbuan yang ketiga, yang mana kita telah merampas sebanyak 3 beg lagi, 3 beg berisi 60 bungkusan dadah yang juga disyabu, dan dalam juga disimpan dalam kereta Myvi kali ini di sebuah di hadapan sebuah rumah di Ampang. Dan hubung kait antara mereka ni adalah mereka ni adalah merupakan penghantar yang tangkapan pertama dia sebagai penerima, dan dua tangkapan yang kemudian tu adalah mereka yang bawa. Dan kesemua suspek yang kita tangkap ni setakat ni yang saya makan yang kita buat tidak mempunyai rekod yang lampau, dan cuma lelaki Cina itu saja yang didapati positif dadah meth amphetamine.